Okey, ni percubaan pertama di mana kami mengikut kepada peraturan kena main untuk 1 jam tapi kami singkatkannya kepada 10 pusingan. Jadi kami akan bermula dengan bagikan duit. Lepas tu 55 keping. Paling sedikit gelas dulu. Kita ada 6. Okey, seterusnya 5 8. Okey, 10. Kita start dulu, lepas tu 8. Yes, dia bergerak ke depan. 4, 5, 6, 7, 8. Masih. Okey. Mana? Ya. Idea 5,000. Kakak berhenti? Berhenti. Okey, nama okey, sorry. Ibu negeri di Itali ialah A. Roma, B. Milan. Roma. Roma. Okey, betul. 2 markah. 2 point je. 2 point. Yeay, pergi India. India. 200. Nama ibu kota Spanyol. Ada jawapan. Ada option kan? A. Toledo. B. Madrid. A kot. Salah. Tolak 3 markah. Tengoknya aku. Negatif 3. Sekarang dia ada negatif 3. Seterusnya. 2,000 years later. Awak negatif 2. Bila? 8. 8. 7. Disebabkan tak ada pemenang tadi. Daripada segi poin. Gila duit. Jadi kita akan jalankan satu round lagi. Okey, jadi itulah cara permainan untuk world traveling ni, dan di mana setiap pemain akan cuba menjawab, menambah ilmu bagi sesuatu sejarah ataupun negara-negara yang lain. Itu sahaja. Terima kasih.